Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 3 Jamadil Akhir 24 November. Saya Kadiza Faisal. Tanah runtuh dua blok Pangsapuri di Taman United Seputih dikosongkan. Tindakan pantas anak selamatkan nyawa bapa dari banjir. Penghuni dua blok Pangsapuri di Taman United Seputih diarahkan mengosongkan kediaman susulan kejadian tanah runtuh pagi tadi. Arahan melibatkan 104 unit rumah itu dikeluarkan akibat bimbang berlaku pergerakan tanah berterusan susulan hujan lebat. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Seputih Timbalan Penguasa Bomba 2 Amdan Mahat berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 11.02 pagi tadi Menurutnya runtuhan melibatkan kawasan cerun sepanjang kira-kira 60 meter dan telah memasuki kawasan Pangsapuri berhampiran. Kejadian itu turut menjejaskan dua buah kereta dan beberapa motosikal dengan satu daripadanya tertimbus. Hasil perbincangan dengan Wakil Parlimen Seputih dan Jurutera Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, arahan pengosongan dibuat atas faktor keselamatan. Setakat ini tiada mangsa dilaporkan terlibat. Seramai 11 anggota bersama jentera Fire Rescue Tender FRT kini berada di lokasi untuk memantau pergerakan tanah. Dalam pada itu, penilaian Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM mendapati pergerakan tanah masih berlaku di lokasi runtuhan di Taman United Seputih. Susulan itu penduduk di kawasan terjejas dinasihatkan berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS yang dijangka dibuka di Dewan Komuniti Seri Petaling. Ketua Polis Daerah Brickfield Assistant Commissioner Ho Chang Hok berkata pihaknya bimbang cuaca bertambah buruk malam ini yang boleh menyebabkan lebih banyak pergerakan tanah. Sebagai langkah segera, Datuk Bandar Kuala Lumpur telah mengarahkan kontraktor menutup cerun itu dengan kanvas. Dua laluan di kawasan itu telah ditutup dan papan tanda amaran diletakkan dengan bantuan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Orang awam dinasihatkan supaya tidak mendekati kawasan tanah runtuh berkenaan. Polis kini sedang mengesan pemilik dua kereta dan motosikal yang tertimbus akibat runtuhan cerun sepanjang kira-kira 60 meter itu. Kejadian pada jam 11.02 pagi itu tidak melibatkan sebarang kemalangan jiwa. Dan di Selangor, hujan tidak berhenti lebih 24 jam mengakibatkan penduduk bandar Sri Kovic dan sekitarnya terjejas apabila kebanyakan jalan utama dan beberapa kawasan ditenggelami air. Difahamkan air sungai dan longkang mula melimpah ke jalan utama bermula kira-kira jam 7 pagi tadi waktu puncak. Tinjauan kru di beberapa laluan terputus di Jalan Ijuk ke Sungai Buloh mendapati terdapat kenderaan yang terkandas. Pengguna jalan raya yang ditemui menyifatkan kejadian kali ini sebagai luar biasa kerana paras air yang tinggi menyebabkan motosikal tidak boleh melalui jalan tersebut. Ini memang musibah jadi dan kami pun sekarang ni terkandas. Dah beberapa jam diri lagi keletihan jugalah kaca semua Kita nak tak berehat Tapi ni kami terkandai sini dah sejam lebih First time lah lalu kena banjir sini Yang ada dekat simpang empat tu kalulah lah Ini first time nampak Lalu air tak tinggi macam ni lah tinggi sangat ni kan Bandar Sri Kofil sering dilanda banjir kilat terutama di kawasan persimpangan Avatar dan kawasan Saujana Aman akibat limpahan sungai dan longkang tersumbat. Kejadian ini menyebabkan kesesakan lalu lintas serta menjejaskan perumahan, kedai dan masjid. Penduduk berharap tindakan penyelesaian jangka panjang dapat diambil oleh pihak berwajib termasuk Jabatan Pengairan dan Saliran JPS. Tindakan pantas seorang wanita berlari ke jalan utama untuk meminta bantuan polis berjaya menyelamatkan nyawa bapanya yang diserang strok daripada menjadi mangsa banjir di kejadian berlaku di titik tinggi Padang Besar Perlis apabila rumah mereka dinaiki air secara mendadak. Salwa Saad 41 tahun berkata dia panik apabila air deras mula memasuki rumah membuatkannya bimbang akan keselamatan bapanya yang tidak dapat berjalan akibat strok sejak 4 tahun lalu. Ayah mula-mula dia duduk kat rumah dia. Bila ayah masuk kat rumah dia, kami pindah ke rumah kak tepi sebelah tu. Lepas tu rumah kak pun ayah masuk. Kami tahan polis tepi jalan tu. Ambil air tau polis, hantar ke pusat pemindahan lah. Polis pun api, uh, tanya kami, ayah duduk mana? Kami tahu ayah duduk kat rumah tu. Okay, dia terjun kita pergi angkat ayah. Okay, naik air tau sampai sini, dia pun semua angkat lah. Kami pun ikut belakang lah. Sebab jalan dah tu banyak tutup dah. Kami terpaksa kena panggil polis lah kalau kami nak bawa sendiri tu tak boleh dah ayat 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 terlampau laju mereka kini berlindung di pusat pemindahan sementara PPS Sekolah Kebangsaan Titi Tinggi Seorang lagi mangsa Marzuki Saidon, 75 tahun, menyifatkan banjir kali ini sebagai yang terburuk kerana paras air mencucah sehingga ke tingkap, menyebabkan banyak lagi barangan musnah. Memang dahsyat. Banding dengan yang lepas-lepas kan. -lepas, ya. Rumah pakcik itu dah air tengah kat tingkap. Dulu tak pernah sampai tingkap sampai lantai. Lah. Ya. Ini sampai tingkap. Mana tak tahulah barang-barang yang <laughs> dalam tu kan. Oh, dia kena cepat. Pasal hujan oh, ni tak berhenti. Direct hujan dia apa, tiga hari betul-betul kan. Jadi tak ada anak ni barang-barang ni -barang, semua dah selamat-selamat kan. Dalam pada itu, pengarah Angkatan Pertahanan Awam APM Perlis, Lieutenant Colonel PA Muhammad Izaimi Muhammad Daud berkata, antara kawasan terjejas ialah Wang Kelian, Lubuk Sireh dan Titi Tinggi. Beliau turut menasihati orang ramai agar tidak menganggap musim banjir sebagai pesta air yang boleh meragut nyawa. Ramai yang menganggap ini adalah pesta. Sebenarnya ini adalah satu uh, macam bencana yang sebenarnya boleh meragut nyawa kita. Dan nasihat saya lah kepada semua ibu bapa pantalah uh, pantaslah anak, anak uh, dan biarkan mereka bermain air dan pastikan juga uh, bila berlakunya kenaikan -kena air pastikan barang-barang tidak tak dapat tinggi dan pastikan juga uh, sosial elektrik ditutup dan um, pastikan juga barang-barang uh, keperluan asas seperti pengenalan uh, diri dokumen-dokumen ditempatkan di satu di di tempat dan dibawa bersama Jumlah mangsa banjir di Kelantan terus meningkat kepada 9,319 mangsa biarpun keadaan cuaca dilaporkan agak baik hari ini. Kesemua mangsa membabitkan 3,426 keluarga itu kini berlindung di 37 pusat pemindahan sementara PPS di empat daerah. Berdasarkan info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, tumpat merekodkan mangsa paling ramai iaitu 4,742 orang diikuti Kota Baru, Bacok dan Pasir Putih. Sementara itu di kampung Panji, Kota Baru, seorang wanita hamil 7 bulan nekat mengharungi banjir sedalam 0.5 meter bersama anak sulung dan kakaknya untuk menyelamatkan diri. Nik Nur Nadia Nik Ibrahim, 24 tahun berkata, dalam keadaan hujan lebat, dia terpaksa meredah air sejauh lebih 500 meter. Hari ini, kita yang mari ke PPS. Tidak ada pohon, para pohon, air, para pohon. Mengaruh air selama 500 meter, lebih 500 meter. Oh, pada kakak kita lah. Suaminya kemudian membawa mereka sekeluarga ke PPS Sekolah Kebangsaan Islah Kota Baru. Dalam pada itu, calon sijil pelajaran Malaysia SPM 2025, Wan Muhammad Radi Wandi, 17 tahun, tetap bersemangat mengulang kaji di PPS biarpun dalam keadaan kurang selesa. Pengalaman duduk sini, atau pengalaman ada lagi, moga baru masuk pagi saat ini, dalam pukul 8. Tapi Alhamdulillah lah. Ya, gaya duduk sini okey Ya. Lah. Walaupun ganggu sikit waktu study ngabisi ngagege bodoh-bodoh apa, apa tak apalah awak moga uji ya okay? Pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kota Baru itu berpindah bersama ibu dan adiknya selepas kediaman mereka dinaiki air setinggi 0.5 meter. Penduduk kawasan berisiko banjir dibesut diingatkan supaya tidak menunggu saat akhir untuk berpindah demi keselamatan nyawa dan keluarga. Ketua Polis Daerah Besut Asisten Komisioner SCP Azamuddin Ahmad Elias Abu berkata, tindakan melengahkan pemindahan boleh mendatangkan pelbagai risiko termasuk menyukarkan tugas penyelamatan. Katanya setakat ini keadaan banjir di Besut masih terkawal namun pihaknya bimbang sekiranya hujan berterusan sehingga menyebabkan limpahan air keadaan di Ulu Besut masih lagi terkawal dia punya uh, air itu. Tapi saya nasihatkan kepada penduduk-penduduk di kawasan Besut supaya peka dengan uh, ramalan cuaca keadaan tak menentu ni. Bila disuruh pindah, kena pindahlah. Jangan kita tunggu sehingga saat akhir sebab sebabkan sebab hujan berterusan akan memungkinkan kemungkinan, kan, uh, kemungkinan Limpahan air uh, daripada Ulu Besut akan pergi ke kawasan Jepih dan kawasan Kuala Besut. Beliau berkata demikian selepas majlis perhimpunan bulanan Ibu Pejabat Polis daerah IP di Besut hari ini. Menurut Azamuddin, lebih 500 anggota kekuatan termasuk polis, bomba, angkatan pertahanan awam APM dan ATM bersedia digerakkan bagi menghadapi bencana itu. Beliau turut mengingatkan orang ramai supaya tidak melakukan sebarang aktiviti di kawasan air termasuk pantai, air terjun dan sungai bagi mengelakkan insiden tidak diingini. Sementara itu Besut merupakan satu-satunya daerah di Terengganu yang masih dilanda banjir. Setakat ini seramai 285 mangsa daripada 94 keluarga masih berlindung di pusat pemindahan sementara PPS Sekolah Kebangsaan Kuala Besut. Enam sahabat bersyukur dapat kembali ke tanah air selepas terkandas di Hat Yai, Thailand akibat banjir sejak Jumat lalu. Amir Ibrahim, 40 tahun berkata dia dan rakan-rakan bersiap sedia untuk pulang uh, sejak pukul 8 pagi tadi dan keluar sebaik sahaja pihak berkuasa Thailand membenarkan laluan kenderaan. Menurut Amir, kumpulan mereka mengambil keputusan untuk keluar dengan segera setelah mendapat isyarat daripada pihak bomba Thailand bimbang sekiranya keadaan cuaca bertambah buruk. Ambil uh, inisiatif cepat, keluar terus. Sebab telefon yang mana yang ada kenderaan, minta pika awal. Tu so, kami tunggu dekat kawasan banjir tu. Dapat isyarat daripada bomba sana. Kita okey boleh jalan, kami jalan terus. Kalau tidak, kalau tunggu lama, lagi lama lagi hujan makin turun. Kalau hmm. tidak, start lagi dah tiga hari. Estimate dia punya banjir itu sampai air selasa tu. Ingat. Amir berkata mereka terpaksa bergantung kepada makanan segera dan air mineral yang dibeli kerana bekalan elektrik dan air di hotel penginapan telah terputus. Bekalan dekat hotel elektrik dan ayak dah putus lah. Dah, dah habis dah. dah. Malam sampai pagi petang ada lagi. Bila start malam, api yang susah. Api dengan ayam. Api air memang tak dapat dah. dah Sebab tu kami kena ber pergi Matan Raya, beli mineral water, beli makanan, pack mie segera tu lah untuk standby. Dan hari ini Alhamdulillah boleh keluar. Sementara itu, rakannya Nur Farah Amalina Abdul Aziz, 33 tahun, mengakui berdepan kesukaran untuk berhubung dengan keluarga akibat masalah bateri telefon yang terhad. Kalau banyak hari lagi, kita orang tak tahu macam mana nak survive kan. Nah, macam itulah, baju pun tak bawa banyak apa semua. Nak, nak pergi kedai apa semua pun susah walaupun boleh lah. Ha, cuma Susah sikit lah. Sebab, sebab bateri saya pun limited so saya just bagi inform family juga kata macam apa-apa saya akan update. Cuma sekarang saya macam uh, off, buka, off, buka macam tu. so uh, Tapi ada kawan-kawan yang ada power bank masuk so, kita macam tukar-tukar uh, lah. Macam seorang tutup, seorang buka, seorang tutup, seorang buka. Kesemua mereka ditemui di Kompleks Immigration Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Bukit Kayu Hitam hari ini. Selepas ini, Korporal Parah lengan ditetap penyamun. Berita berkembali. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar menegaskan pengurusan dan kebersihan surau di pusat beli belah juga penting bagi memastikan setiap jemaah yang menunaikan rukun Islam kedua itu selesa. Jelas beliau aduan masyarakat mengenai surau yang sempit berbau dan tidak terurus bukan perkara kecil kerana ia melibatkan keselesaan jemaah untuk beribadah dalam keadaan tenang. Isu pengurusan apa tu suau, kebersihan contohnya. Kalau surau ni tak, tak tak di apa ni diuruskan dengan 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 standard kebersihan, orang yang solat di situ kan dia ya, kita pergi sembahyang ya, dekat dekat mall ni kita tengok dia punya sejadah dia berbau kan? um, tak diuruskan kadang-kadang uh, penil, uh, sejadah tu kan bersepah-sepah sini sana apa semua yang ni yang ni yang libatkan pengurusan kan jadi sebab tu saya tekankan pengurusan Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menghadiri persidangan pengurusi-pengurusi surau wilayah Persekutuan 2025. Mengulas lanjut berkenaan persidangan yang diadakan, Datuk Dr. Muhammad Naim menjelaskan persidangan itu diadakan bagi menambah baik sistem pengurusan setiap surau di bawah penyeliaan jawi. Jadi untuk mereka ini laksanakan amanah-amanah ini menjadi pentadbir yang berkesan, pengelola kewangan yang berintegriti. Mereka mesti ada ilmu pengetahuan Jadi persidangan yang dianjurkan oleh jawi ini okay, Sudah so tentu eh, adalah satu persidangan untuk uh, mendidik mereka Dan memberikan peluang kepada mereka untuk mempelajari ilmu-ilmu Pengurusan dan kewangan yang yang terbaik. Persidangan Pengerusi-pengerusi Surau Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 2025 menghimpunkan 300 pemimpin surau daripada zon 1 hingga zon 6 bagi menyelaraskan hala tuju pengurusan surau, meningkatkan tahap profesionalisma dan mengukuhkan kerjasama antara pengerusi-pengerusi surau. Turut hadir Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi Hanifuddin Roslan. Tiga penjenayah ditembak mati selepas salah seorang suspek bertindak melibas parang terhadap seorang anggota polis di sebuah ladang sawit di Durian Tunggal, Alor Gajah, Melaka awal pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 4.30 pagi itu, anggota polis berpangkat korporal parah di lengan kiri akibat ditetak ketika sedang menjalankan ops Ketua Polis Melaka Datuk Zulhairi Muhtar berkata semasa cuba ditahan suspek bertindak agresif menyurang polis sehingga berlaku pergelutan. Tindakan itu menyebabkan polis terpaksa melepaskan tembakan mengakibatkan ketiga-tiga suspek warga tempatan termasuk dua yang berusia 24 tahun dan 29 tahun maut di tempat kejadian. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Konting IPK Melaka hari ini. Sejak tahun 2024, telah berlaku sebanyak 20 kes samun di sekitar negeri Melaka. Satu di Negeri Sembilan dan satu di Selangor. Dan dengan dapat tertumpasnya kumpulan ini, kita berjaya menyelesaikan satu kumpulan penyinaian yang paling dikendaki. Mengulas lanjut, Datuk Zulkhairi berkata kumpulan yang dikenali sebagai geng DT Durian Tunggal itu terlibat dalam jenayah membabitkan kerugian mencucah 1.3 juta ringgit. Modus operandi mereka adalah memarkir kenderaan di dalam ladang kelapa sawit dan berjalan kaki ke premis sasaran bagi mengaburi pihak berkuasa. Polis turut merampas tiga bilah parang dan peralatan pecah rumah manakala kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cubaan membunuh. Malaysia sebagai pengeluar bahan api penerbangan mampan SAF tidak berdepan masalah dengan persepsi negatif dalam kalangan pembeli Eropah terhadap komoditi minyak sawit. Ini kerana minyak masak terpakai UCO yang menjadi bahan utama bagi SAF diterima sebagai bahan mentah berkualiti dan mendapat penarafan tinggi di Eropah. Menteri Perladangan dan Komoditi Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata, Malaysia kini mempunyai loji bio penapisan SAF pertama dengan kapasiti berlesen sebanyak 350 tan metrik setahun di Tanjung Langsat Pasir Gudang. Katanya pengendali loji Eco Series Renewable Fuels yang dijadualkan melakukan penghantaran penjualan pertama SAF sebelum hujung tahun ini. Di uh, buyer bayar dia use cooking oil ni, eh. use cooking oil ni eh, dia bagi high grade dia punya point untuk guna sebagai feedstock untuk sustainable aviation fuel. Dia memang dia recognize that part. So we have no issue on that. Nombor dua, kita pun ada apa Malaysia Sustainable Palm Oil. Dia pun uh, recognize bagi Malaysia put an effort to make sure that every uh, metric ton of uh, uh, kelapa sawit yang kita keluarkan, kita melalui proses uh, sustainable uh, uh, through certification kita buat MSPO. Beliau berkata demikian selepas lawatan kerja ke kilang pengeluaran bahan api boleh diperbaharui itu hari ini. Menurut Johari sebagai pengeluar minyak sawit kedua terbesar dunia, Malaysia berada dalam kedudukan strategik untuk menjadi salah satu pengeluar SAF utama dunia. Selain itu, sejak Julai 2023, program kesedaran pengumpulan UCO bersama Petronas telah berjaya mengumpulkan lebih 1200 tan UCO daripada hampir 66000 pelanggan. Selepas ini, komander tertinggi Hezbollah maut di tangan Israel. Bertemu kembali kita ke perkembangan luar negara. Serangan udara Israel di Beirut semalam mengorbankan komander tertinggi sayap ketenteraan Hezbollah, Haitham Ali Tabai Tabai. Turut terbunuh empat yang lain dalam tembakan peluru berpandu Zionis ke atas sebuah pangsapuri puri sembilan tingkat. Kementerian Kesihatan Lubnan berkata serangan di Haratrik di Selatan Beirut itu turut mencederakan 28 individu lain. Ia merupakan kawasan berpenduduk padat yang dikuasai Hezbollah. Ia adalah serangan kelima Israel di kawasan selatan Beirut sejak gencatan senjata dicapai pada November 2024 selepas setahun konflik. Hezbollah menyifatkan serangan itu sebagai tindakan yang melampaui garis merah dan memaklumkan bahawa kepimpinan kumpulan sedang merancang untuk tindakan balas. خلاص جديد سبق Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dengan bongka berkata negara haramnya tidak akan membenarkan Hezbollah membina semula kekuatannya malah menggesa kerajaan Lebanon bertindak ke atas kumpulan pejuang berkenaan. Sementara itu, pemimpin paling jahat di dunia Benjamin Netanyahu berikrar akan terus menyerang Hezbollah dan Hamas dan akan melakukan semua yang diperlukan jika kumpulan berkenaan cuba meneruskan aktiviti mereka yang mengancam Tel Aviv. <todohan> kis bala mevassas makhadasat kosher ayyumna lanna kaffa nahnu sim gam bertsuat azam meaz va pesakat hayah khamas lo Netanyahu berkata demikian ketika merasmikan mesyuarat kabinet penjenayah tambahnya setiap lokasi yang kononnya melahirkan keganasan dan beri ancaman kepada mereka akan terus diserang walaupun sebenarnya Israel yang kerap melanggar garisan kuning dan merah Namun penjahat itu selalu memberi alasan bahawa Hezbollah dan Hamas yang terlebih dahulu melanggar perjanjian. Malaysia dan Kenya bersetuju untuk meningkatkan hubungan dua hala kepada perkongsian strategik. Perdana Menteri Datuk, Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata langkah itu akan merangkumi semua bidang dan import pertanian tradisional. Tidak ketinggalan teknologi baharu serpihan peralihan tenaga dan transformasi digital termasuk semikonduktor. Jelas Datuk Sri Anwar, usaha sama terbaru itu menandakan peristiwa penting bersejarah dalam hubungan diplomatik yang telah terjalin antara kedua-dua negara sejak 60 tahun. Kedua-dua negara juga mahu mengukuhkan komitmen untuk menghapuskan halangan tarif dan bukan tarif, mengembangkan ekspor Kenya ke Malaysia dan sebaliknya, serta memperdalam kerjasama dalam teknologi digital dan pembuatan berteknologi tinggi. Sementara itu, Presiden Kenya William Samoy Ruto berkata, persetujuan Datuk Seri Anwar untuk menghapuskan tarif ke atas hasil pertanian dan daging lembu merupakan satu langkah penting yang akan membuka peluang pasaran baharu kepada petani Kenya dan mengukuhkan asas komersial perkongsian antara kedua-dua negara. Beliau berkata, ekspor utama Kenya ke Malaysia termasuk teh, kopi, bunga, avokado, titanium, kulit dan daging lembu. Manakala ekspor Malaysia ke Kenya sebahagian besarnya terdiri daripada minyak dan lemak boleh dimakan, produk kimia, elektronik, bahan kimia pertanian dan getah. Kedua-dua pemimpin itu berkata demikian pada sidang media bersama selepas mengadakan pertemuan dua hari di State House iaitu kediaman rasmi Presiden Kenya. Datuk Sri Anwar yang berada di Kenya sempena lawatan rasmi pertama beliau ke negara ini berkata, garis panduan am dan pelaksanaan keputusan yang dibuat di Nairobi boleh dimuktamadkan sebelum lawatan Ruto ke Malaysia tahun depan. Baik, sekian untuk malam ini. Saya Kadiza Faisal dan jurubahasa Bahasa Muhammad Amsyar Zamania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.